Kesatuan Olahraga Malaysia KOM kini mengikut jejak langkah Kementerian Belia dan Sukan. Kesatuan itu bakal mengiklankan jawatan jurulatih program elit dalam akhbar dan laman web mereka. We will give we will publish and give an open listing to any other coaches we want. That I think that the MAU and technical manager will sit down with MSN and ISN for the future. Tindakan ini sama dengan KBS yang mengiklankan jawatan Ketua Pengarah Majlis Sukan Negara dalam laman web. Terdahulu, 5 jurulatih elit meninggalkan KOM untuk menyertai program pembangunan bakat di bawah Kementerian Pelajaran Malaysia. Mereka ialah Muhammad Mansaha Abdul Jalil lompat bergala, A. Trapadi lari jarak sederhana, Isnin Mahadi lari berpagar, Abdul Halim Yatim lontar peluru dan Suhairi Yang pecut. Pegawai tertinggi KOM diketuai Karim mengadakan pertemuan dengan jurulatih dan atlet di MSN Bukit Jalil. Ini pertemuan pertama sejak mesyuarat agung tahunan KOM 2 minggu lalu. Kami menghormati posisi yang dipegang oleh Datuk Karim. Kerjasama antara kami jurulatih dan atlet demi kegemilangan olahraga. Semua yang berlaku happens for the best lah. So look forward to a positive future ahead. And I hope whatever that's happened is going to happen for the best of us.